Hai, saya Nazatul daripada Buat Orang Lapar. Resipi-resipi yang kami kongsikan amat mudah untuk dipelajari dan pastinya akan membuatkan korang lapar. Okey, jom kita mula. Okey, macam biasa, korang jangan lupa like, share dan juga komen kat bawah ni. Kalau korang tengok video ni dekat YouTube, jangan lupa subscribe dan juga tekan butang loceng. Kalau korang tengok video ni dekat Facebook, jangan lupa like dan follow. Lepas tu, setkan sebagai see first supaya korang sentiasa nampak video-video yang terbaru daripada kami. Jangan lupa like, komen dan share. Jangan lupa untuk subscribe.